Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل. Ayat 44 surah Asy-Syura. Dan siapa yang Allah biarkan sesat, maka tiada lagi baginya satu penolong daripada setelah disesatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kamu melihat orang-orang yang zalim tatkala mereka melihat neraka azab siksa, mereka berkata, apakah masih ada kepada mereka tempat kembali ke dunia, jalan daripada jalan untuk kembali ke dunia. Ayat yang sebelum ini kita bincangkan tentang orang yang ditimpa oleh kezaliman. Walladzina idza asabahumul baghyu hum yantasirun, ayat 39. Dan orang-orang yang apabila menimpa akan mereka itu oleh kezaliman, mereka mempertahankan diri ataupun membela diri mereka. Di antara yang disebutkan ialah sekiranya hubungan antara orang Islam dengan orang bukan Islam ditimpa keburukan oleh orang-orang musyrik bukan Islam, lalu dibenarkan untuk orang Islam itu mempertahankan dirinya, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa ta'ala dalam suratul Hajj ayat 39 hingga 41. Qulina lilladzina yuqataluna bi'annahum zulimu wa inna Allaha 'ala nasrihim laqadir walladzina ukhriju min diyarihim bighairi haqq. Diizinkan kepada orang-orang yang diperangi itu dengan bahawasanya mereka dizalimi, diizinkan berperang kepada orang yang dizalimi, dan sesungguhnya Allah Maha berkuasa di atas memberikan pertolongan kepada mereka, yaitu orang-orang yang diusir keluar daripada negara mereka tanpa kebenaran. Sementara apabila kezaliman itu berlaku di kalangan sesama orang Islam ataupun kadang-kadang orang Islam dengan orang bukan Islam, sekiranya orang yang melakukan kezaliman dan kesalahan itu melakukan kesalahan itu, dia melakukan secara terang-terang, kesalahan itu dilakukan secara terang-terang tanpa ada rasa takut, tanpa ada rasa bersalah. Dia menyakiti orang kecil dan orang besar, kanak-kanak dan orang tua. Ketika itu kita mempertahankan diri adalah lebih baik, kita membela diri adalah lebih baik. Kata Imam Ibrahim An-Nakha'i rahimahullahu ta'ala, kanu yakrahuna an yudillu anfusahum fatajtari'u alaihim al-fusaq. Orang-orang yang terdahulu tidak suka menghinakan diri mereka, sehingga orang-orang fasik berani melakukan kesalahan kepada mereka, ke atas mereka. Sekiranya kemudaratan itu, kesakitan itu dilakukan secara umum, menyebabkan orang Islam yang dizalimi itu menjadi dihina, ketika itu lebih afdal dan lebih baik dia mempertahankan dirinya.
Sebaliknya, sekiranya kesalahan itu, jenayah dan kesalahan itu dilakukan secara tersalah, ataupun orang yang melakukan kesalahan itu memang sengaja, tetapi dia benar-benar meminta ampun setelah itu, ketika itu memaafkan adalah lebih baik. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 237, wa an ta'fu aqrabu lit-taqwa, dan bahawasanya kalian memaafkan itu lebih dekat kepada taqwa. Sebagaimana firman Allah, faman tasaddaqa bihi fahuwa kafaratu lah, surah Al-Maidah ayat 55. Dan firman Allah, wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfirallahu lakum, dan dalam mereka memaafkan, memberikan dan memaafkan dan mengampunkan, apakah kalian tidak suka Allah memberikan keampunan kepada kalian? Jadi masih lagi dibicarakan tentang pergaulan kita dengan orang lain. Apabila orang itu buat salah kepada kita, apakah kita nak biar begitu sahaja dengan dimaafkan, ataupun kita nak mempertahankan diri? Dia kata, tengok jenis orang yang buat jahat tadi. Kalau dia tu orang yang melampau, buat jahat terang-terang, tak ada rasa takut, ketika itu kita mempertahankan diri, kita membela diri kita adalah lebih baik. Kalau dia buat jahat dalam bentuk tersalah, ataupun dia sengaja tetapi dia benar-benar minta maaf, ketika itu memaafkan adalah lebih baik. Jadi seperti mana kita bincang menyuruhkan berkenaan dengan bagaimana kita nak memaafkan ataupun tidak orang yang buat zalim, buat nanya kepada kita. Menyuruhkan kita pelajari, kalaulah kawan itu kemaafan dia menghentikan fitnah, menenangkan jiwa, dan orang yang buat jenayah, buat salah itu akan kembali memperbetulkan kembali kepada jalan benar-benar nak bertaubat, ketika itu memaafkan adalah terpuji. Sebaliknya, kalau kita maafkan menyebabkan dia semakin berani meneruskan kezaliman dia, kesalahan dia hanya pemain dengan kita saja, bukan dia minta maaf pun, ketika itu memaafkan adalah dianggap mazmum, dianggap tercela. Dengan arti ada masa kita boleh maafkan, ada masa kita kena mempertahankan diri, dengan sebab keadaan orang yang mengikut suasana dan keadaan orang yang melakukan kesalahan pada kita. InsyaAllah esok kita sambung pengajaran daripada firman Allah, wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, dan balasan kepada satu kesalahan, satu kejahatan adalah satu kejahatan yang serupa dengannya. Faman aslaha fa'an faman 'afa wa aslaha fa'ajruhu 'ala Allah innahu la yuhibbul zalimin. Subhanallah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.